Salam sejahtera. Saya ucapkan kepada yang amat berhormat Menteri Besar Selangor, ahli-ahli Esko, ahli-ahli yang berhormat, tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari yang saya hormati sekalian. Jangan terkendala dengan kerusuhan pada kami. Tuan-tuan dan puan-puan, di Perak, seperti mana yang dikatakan oleh yang berhormat kepada Gopeng, semuanya ada dua. Menteri Besar dua, satu halal, satu haram. Speaker sekarang sudah jadi dua, satu halal, satu haram. Setiausaha Dewan dua, setiausaha Kerajaan Negeri dua, barisan Esko dua, Dewan Undangan Negeri pun sekarang sudah ada dua. Sungguh pelik. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini saya nak ceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari, apa yang berlaku pada 7 hari bulan Mei. Saya akan pecahkan kepada dua, iaitu sebelum 7 hari bulan Mei apa yang berlaku dan pada 7 hari bulan Mei apa yang berlaku. Sebenarnya persidangan pada 7 hari bulan Mei ini adalah satu konspirasi. Satu konspirasi untuk jatuhkan speaker. Sebab apa dia mau jatuhkan speaker? Sejak rampasan kuasa, apabila mereka sudah rampas Kerajaan Negeri Perak, mereka rasa betul-betul susah dengan satu orang. Dia macam ada duri dalam daging dia. Banyak susah. Dia mau kasih buang dua orang. Dia tunggu sampai 7 Mei dia mau buat itu. Jadi macam mana saya berkata ini adalah satu konspirasi? Saya kena beritahu apa yang berlaku sebelum 7 hari bulan Mei. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk memanggil persidangan Dewan Undangan Negeri, siapa patut tahu dulu? Kalau memanggil Dewan untuk bersidang, siapa mau tahu dulu? Speaker patut kena tahu dulu. Speaker kena beritahu kepada itu setiausaha Dewan, keluar notis kepada semua adun. Betul ke tak betul? Betul. Semua orang tahu, budak-budak pun tahu. Tapi saya sendiri terima notis. Tak ada siapa pun datang berbincang dengan saya. Setiausaha Kerajaan Negeri, setiausaha Dewan, siapa pun tak datang berbincang dengan saya. Tiba-tiba saya terima telefon daripada pejabat saya. Dia kata, YB, you ada satu surat. Apa surat itu? Surat memanggil Dewan bersidang. Dia panggil speaker mari. Wah, ini macam mana boleh? Saya pun tak faham. Dulu saya tahu, tahun lalu bila kita mau panggil bersidang, saya orang pertama tahu. Okey, bila tarik kita mau panggil Dewan bersidang. Tapi ini kali mungkin saya last kali tahu. Okey, tak apa. Dia sudah panggil Dewan untuk bersidang. Lepas itu 2-3 hari sebelum itu Dewan bersidang, setiausaha Kerajaan Negeri dalam media dia buat kenyataan. Dia kata hanya beberapa media massa yang terpilih saja boleh masuk Dewan. Semua tak boleh masuk. Yang terpilih saja boleh masuk. Siapa terpilih? Semua sokong Barisan Nasional punya. Media-media neutral, media-media yang sokong kepada Pakatan Rakyat, blok-blok termasuk Malaysia Kini, tak boleh masuk. Apa masalah? Kenapa ibu ada macam? Sebab ibu buat jahat. Dalam 7 hari bulan Mei, dalam Dewan ibu buat jahat. Sebab itu, ibu tak mau kasih orang tengok. Semua pakai media masa sokong kerajaan saja, duduk dalam sana. Lepas keluar, tulis cerita ikut Barisan Nasional punya cerita. Itu dia mau buat. Tuan-tuan, media masuk, media masa yang boleh masuk dalam Dewan itu adalah hak speaker. Speaker yang bagi kelulusan, speaker yang bagi kebenaran. Dalam perintah-perintah tetap, perintah-perintah tetap itu adalah undang-undang yang kita guna dalam Dewan. Itu buku. Semua undang-undang apa yang kita buat, guna pakai dalam Dewan itu adalah perintah-perintah tetap. Dalam perintah-perintah tetap ada cakap,
Hanya kuasa speaker yang boleh memanggil siapa media masa boleh masuk, siapa media masa tak boleh masuk. Itu adalah kuasa speaker. Tak ada siapa tanya saya. Itu setiausaha kerajaan negeri tak tanya saya. Terus keluar pergi media dia cakap, okay, hanya beberapa media saja boleh masuk. Dia bagi senarai. Saya tengok tu senarai, semua barisan nasional punya sokongnya. Lepas itu saya buat kenyataan media. Saya kata tak boleh ini macam. Ini adalah hak speaker. Saya kata saya akan benarkan semua media masuk. Saya kata media sokong barisan nasional, media sokong Pakatan Rakyat, media neutral, blog Malaysia Kini, media antarabangsa, siapa-siapa memberi, saya bagi kebenaran dan saya bagi surat kepada mereka untuk masuk. Lepas itu besok dia keluar lagi satu statement, setiausaha kerajaan negeri keluar satu lagi statement, dia kata okey sekarang semua boleh masuk. Lepas itu dia cakap ini kali Perak ada problem, krisis yang meruncing, banyak bahaya kalau mau kasih semua orang masuk dalam. Dulu boleh, siapa-siapa mau datang, boleh datang dewan, boleh duduk, boleh tengok. Ada galeri atas, boleh duduk sana, boleh tengok. Tapi ini kali dia cakap, tak boleh masuk. Orang-orang biasa, orang-orang awam, pemerhati tak boleh masuk. Mesti ada kebenaran, baru boleh masuk. Siapa buat itu keputusan? Bukan speaker. Juga dibuat oleh setiausaha kerajaan negeri. Dia pun tak berunding dengan saya. Tapi dalam perintah-perintah tetap, ada juga dia cakap memberi kebenaran untuk masuk ke dalam dewan sebagai pemerhati juga adalah kuasa speaker. Speaker boleh panggil siapa-siapa untuk datang ke dalam dewan untuk perhatikan. Dia tak rundik saya, dia sudah buat keputusan, dia sudah umumkan dalam akhbar. Tapi saya tak kacau dia. Sebab apa saya tak kacau dia? Saya pun tahu ini kali ada problem. Nanti orang ramai masuk ada gada-gada susah. Tak apa. Tapi ada 8 orang ahli parlimen, bukan ahli parlimen daripada lain tempat, Perak punya ahli parlimen. Ada mohon kepada saya, dia kata pada 7 hari bulan Mei kami mau datang duduk tengok. Itu bukan orang biasa, ahli parlimen, Perak punya ahli parlimen. Dia ada kepentingan, dia pun mau tahu apa berlaku dalam Perak. Saya kata okey tak apa, saya akan minta setiausaha kerajaan negeri keluarkan itu pas. Saya tulis surat kepada setiausaha kerajaan negeri, bagi kepada setiausaha kerajaan negeri untuk buat pas untuk dia orang. Besok mau sidang, itu petang dia cakap tak boleh kasih. Ahli parlimen tak boleh masuk. Mana boleh? Itu adalah kuasa speaker. Tapi dia kata tak boleh masuk. Saya buat, saya tulis surat. Saya sendiri tulis surat bagi kebenaran kepada ahli-ahli parlimen ini dan saya sudah bagi kepada 8 orang ahli parlimen. Dia kata tak boleh, saya kasih. Besok dia datang, dia tunjuk itu gate sana, dengan polis dia masuk. Bila ahli parlimen pada 7 hari bulan pagi-pagi datang mau masuk, dia tunjuk saya surat, dia kata saya ada kebenaran daripada speaker. Kita apa polis cakap? Ini surat tak laku. Habis siapa punya surat laku? Kalau speaker punya surat tak laku, surat siapa yang laku? Itulah saya cakap ada konspirasi. Okey, dia tak kasih dia orang masuk. Tapi yang saya kata macam mana Dr. Lee Boon Chai boleh masuk. Dia tak tunjuk surat. Kalau dia tunjuk surat mesti tak boleh masuk. Okey. So ini adalah apa yang berlaku pada hari itu. Yang lagi teruk, doktor itu 8 orang ahli parlimen tak boleh masuk, itu lain cerita. Saya masuk itu hari pagi dalam kawasan bangunan SUK. Tiba-tiba diangkat bagi satu pas buat kasih sama saya. Saya sendiri dia kasih pas. Dipercaya? Dia lekat dengan gambar juga tulis speaker. Orang tak kenal speaker kan? Saya pakai jubah, saya pakai songkok lain macam, semua orang tahu saya speaker. Mana boleh orang tak tahu saya speaker? Dia kasih saya pas, mau masuk dalam. Karena pas
you speaker tanah apa-apa sini. Ini pasmu saya kasih sama you punya. Ini pasar yang kami masuk. Wah, betul-betul celaka ada macam. Dewa tunjuk kuasa dengan saya. Itu hari. Ini semua berlaku dalam. Di luar pula, orang yang berada di luar kawasan bangunan SUK, siapa pakai hitam, kena tangkap. Betul lah? Siapa-siapa pakai baju hitam, kena tangkap. Saya sudah takut. Sebab saya hitam.